Speaker, soalan typing nombor 7. Silakannya Wak Menteri dengar. Terima kasih kepada Wak Typing. Yang Bertua, sebelum saya menjawab soalan daripada YB Typing, saya ingin merakamkan ucapan tahniah kepada Typing Perak yang telah dinobatkan sebagai bandar ketiga terbaik dunia bagi kategori anugerah 100 destinasi lestari terbaik dunia di Berlin baru-baru ini. Dan dengan anugerah ini kita boleh merasa bangga apabila Typing berdiri sebaris dengan Ljubljana dan Vancouver dalam kategori sama. Tahniah sekali lagi kepada penduduk Typing dan kerajaan negeri. Yang Pertua, bermula tahun 2010 hingga 2014, tren ketibaan pelancong ke Malaysia sentiasa mencatatkan pertumbuhan positif. Walau bagaimanapun, tren ini berubah pada tahun 2015 kerana industri terjejas disebabkan oleh pelbagai insiden yang menggugat keyakinan pelancong, termasuklah isu keselamatan seperti kes penculikan pelancong di Pulau-Pulau Peranginan di Sabah, selangan pengganas di Lahad Datu, Sabah, dan insiden pelawat insiden pesawat MH370 dan MH17. Walau bagaimanapun, tren pendapatan pelancong menunjukkan pertumbuhan positif bermula pada tahun 2016 sehinggalah tahun 2018. Pada tahun 2018, pendapatan pelancongan negara telah meningkat sebanyak 2.4% kepada RM84.1 bilion berbanding RM82.2 bilion pada tahun sebelumnya. Antara cabaran utama yang mempengaruhi perkembangan industri pelancongan negara adalah kemudah sampaian, iaitu dari segi penawaran tempat duduk penerbangan ataupun air seat capacity dengan izin ke negara kita. Penawaran tempat duduk penerbangan antarabangsa ke Malaysia adalah kurang berbanding dengan Singapura dan Thailand. Thailand mendahului penawaran tempat duduk penerbangan bagi bulan Januari 2019 iaitu sebanyak 46 juta tempat duduk, dan Singapura dengan 3.5 juta tempat duduk penerbangan. Manakala bagi Malaysia, penawaran tempat duduk penerbangan adalah terendah di antara ketiga-tiga negara itu, iaitu 22.7 juta tempat duduk sahaja. Sehubungan itu, Kementerian melalui Tourism Malaysia melaksanakan usaha berterusan melalui perkongsian pintar bersama syarikat-syarikat penerbangan, termasuklah syarikat penerbangan tempatan seperti Malaysia Airlines, Air Asia dan Malindo. Ia mempunyai rangkaian penerbangan yang luas bagi membantu meningkatkan ketibaan bagi pasaran jarak jauh dan jarak sederhana. Kementerian akan terus bekerjasama dengan Kementerian Pengangkutan bagi menggalakkan syarikat penerbangan tempatan untuk mewujudkan penerbangan terus dari Eropah dan Timur Tengah. Menjelang tahun 2020, Kementerian telah menetapkan sasaran kedatangan pelancong sebanyak 30 juta orang dengan pendapatan pelancongan sebanyak RM100 bilion. Selaras dengan hasrat Kementerian untuk melaksanakan kempen Visit Malaysia 2020. Dalam mencapai sasaran ini, Kementerian telah merancang beberapa strategi utama, iaitu pertama, Malaysia telah menjadi ITB Partner Country pada tahun 2019 yang baru-baru ini di Berlin, Jerman. Kedua, kerajaan akan menyediakan grant sepadan atau matching grant sebanyak RM100 juta kepada syarikat swasta bagi program promosi dan pemasaran pelancongan antarabangsa. Ketiga, dana tabung pelancongan PKS yang bernilai RM500 juta akan disediakan oleh SME Bank, di mana kerajaan akan memberi subsidi kadar faedah sebanyak 2% sahaja. Pelaksanaan sepenuhnya ataupun rolling out plan Eko Pelancongan Kebangsaan 2016-2025 di mana 60 kluster Eko Pelancongan telah dikenalpasti di seluruh negara. Dan kerajaan juga akan mencalonkan lebih banyak tapak warisan yang berpotensi untuk diiktiraf sebagai tapak warisan dunia UNESCO seperti Taman Hutan Selangor Frim, Permatang Kuasa di Gombak dan Taman Royal Negeri Belum di Perak. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan. Terima kasih atas jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Anugerah yang diterima oleh Typing dari Berlin itu merupakan satu kebanggaan kita bersama sebagai rakyat Malaysia dan anak Malaysia. Seperti yang selia maklum, tahun depan 2020 merupakan tahun melawat Malaysia. Mohon nyatakan persiapan yang terperinci yang telah dirancang dan adakah Typing turut terlibat dalam program tersebut. Terima kasih. Kalau nak jawab dalam masa 2 minit memang tak sempat tentang persiapan,
saya akan bagi secara detail, secara bertulis. Walau bagaimanapun, memang Tourism Malaysia sekarang sedang melancarkan kempen untuk mencipta logo Visit Malaysia 2020 untuk menggantikan logo yang lama tu yang telah banyak dipertikaikan oleh orang ramai. Dan untuk tahun 2020, kita masih menggunakan tema Malaysia Truly Asia yang melandaskan pelbagai kaum dan budaya negara kita dan menjadi unik di mata dunia. Kita juga akan memasarkan beberapa pasaran emerging market dengan izin seperti China, India, Korea Selatan dan beberapa negara di Asia Barat seperti Arab Saudi dan UAE. Selain memfokuskan kepada long haul market iaitu daripada Britain, Jerman, Perancis dan juga Australia. Selain daripada pancungan antarabangsa, kita juga ingin menggalakkan pelawat daripada negara sendiri iaitu local tourism. Saya tidak ada berapa detail terperinci tentang apakah rancangan yang kita akan adakan di Taiping, tapi semalam saya sempat jumpa dengan Exco Pelancongan Negeri Perak dan kami pun telah duduk bersama untuk berbincang bagaimana melonjakkan lagi sektor pelancongan di Taiping. Dan saya dapati ada satu projek di sekitar Taiping iaitu pembangunan ekotourism di Eko Pelajaran Hutan Paya Larut Matang Perak, itu berdekatan dengan Taiping, iaitu sebanyak 1.96 juta ringgit untuk tahun ini. Sekian. Yang dipertua. Soalan tambahan kedua, silakan. Baik, besar. Ya. Lenggong, silakan. Terima kasih, Datuk Dipertua. Yang Wak Menteri, Kementerian Pelancongan mensasarkan kehadiran 26.3 juta pelancong untuk 2019. Secara pembandingan antara Singapura, Thailand, Indonesia dan beberapa negara di rantau ini, Malaysia dikedudukan nombor berapa? Apakah kehadiran pelancong kita paling tinggi atau kita paling rendah? Dan sebagainya, saya nak dapat gambaran dari antara negara-negara di sekitar ini. Silakan. Terima kasih kepada Yang Berhormat Lenggong. Sebenarnya dalam ikut jumlah kehadiran pelancong di Malaysia pada tahun 2018, kita mencatatkan 25.8 juta pelancong. Kita kedua di belakang Thailand yang mencatatkan 38 juta pelancong. Namun begitu, dari segi peningkatan, jumlah peningkatan daripada negara-negara ASEAN mencatatkan growth ataupun kenaikan. Seperti Vietnam 19%, Indonesia 12%, Singapura 6%, Thailand 7.8%. Ini menunjukkan bahawa negara-negara sekitar Malaysia menunjukkan kenaikan dari segi jumlah pelancong. Walau bagaimanapun kita masih lagi di tahap kedua daripada jumlah kedatangan pelancong asing ke Malaysia. Jadi kita cuma dari segi jumlah perbelanjaan, dari segi pemasaran AMP, negara-negara seperti Indonesia dan Thailand ini dia melipat gandakan jumlah bajet sebanyak macam Indonesia sebanyak 220 juta US, Thailand sebanyak 400 lebih juta US dalam segi bagaimana mereka menarik pelancong-pelancong asing melalui digital campaigning ataupun digital marketing. So pihak Tourism Malaysia sekarang meneliti dan ada beberapa plan untuk kita meningkatkan, menunjukkan lagi seperti saya kata tadi, walaupun jumlah pelancong kita turun, daripada medium haul dan long haul kita meningkatkan, mencatatkan kenaikan. Seperti pelancong daripada China, dulu 2017 2.2 juta, pada tahun 2018 ya sebanyak 2.94 juta. Dan banyak lagi negara-negara medium haul dan long haul mencatatkan kenaikan. Cuma kita mencatatkan penurunan daripada negara Singapura dan Brunei sahaja. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Dungun. Silakan.